2 ringgit. Eh, air ni? 4. Dek, lambat habis kan? Besar kan? Macam ni murah, boleh makan. Tapi, RM3, RM2. Apa minta, sedap tak askin dia? Dia manis ke tawar ke apa? Sedap. Mana? Tak mana ya? Ani. Mana hebat tumpah? Jangan tepi ni. Tepi. Adik. Ni, nak tukar? Ya. Tukar. Nak? Bebek, tukar. Baca. Dah, jangan makan tepi, tupah ni. Dia punya biskut dah sedap tak? Pon dah sedap? Tak. Dah. Tak.
murah RM2 je. Yo. Tumpah. Nak makan bawah. Masuk dalam.